Hello guys, ramai duk minta pasal ayam warwel ni. So, saya pun bagi resipi nak buat ayam warwel ni guys. So, korang tengok gambar 1, gambar 2 tu ingat guys. So, bahan-bahan dekat gambar 1 tu guys, korang roastkan lah guys. Roastkan tu bermaksud kita letak dekat satu periuk tu, jangan letak minyak. Apa kita panggil kacau-kacau dia dalam 1, 2, 3 minit tu guys. Jangan bagi dia hangus guys. Lepas dah 2-3 minit tu guys, ambil dia, masukkan dalam blender. Kisar guys, kisar jadi serbuk guys. Dia jadi macam ni guys. So guys, kalau minyak dah panas tu guys, masukkan jintan putih guys. Jintan putih, biar dia pecah, biar dia naik atas tu. Dah boleh masukkan bawang. So korang tahulah guys, bawang ni biarlah dia tumis sampai dia jadi layu tu. Next dah boleh masukkan tomato guys. So tomato tu guys, nanti dah masuk tomato nanti guys. Korang tumis lah guys. Tomato pun dah masuk. Simple je guys benda ni. Tumis nanti biar dia jadi hancur. Dah hancur tu guys, kita dah boleh masukkan ni. Apa? Bawang putih dengan ahli kisar tu guys. Kalau tak ada yang kisar boleh je tumbuk guys. Tak ada hal lah ni. Yang penting ada bawang putih, yang penting ada ahli sikit dah. Kalau rajin tu bolehlah kisar simpan. Lepas tu guys, masukkan serbuk kunyit tu yang sikit tu. Lepas tu tumis-tumis lagi. Kat sini guys, kalau minyak kurang ah memang susah lah guys. Sebab tu saya selalu tambah minyak sikit. So dah boleh masukkan hasil kita blend tadi guys. Korang tengoklah colour tu guys. Itu colour dah warwel guys. Kalau you tengok kat restoran memang itulah colour warwel. So kalau dah dapat rose punya apa tu, dah lepas rose tu dah dapat colour tu, memang jadilah guys warwel. So boleh masukkan ayam guys. Ayam ni dah memang saya rendam dengan garam dan sedikit kunyit guys. So korang kacau-kacau dia, pusingkan dia tu, biar semua apa tu, serbuk tu masuk dalam ayam. Lepas tu masukkan sedikit air guys. Air ni perlu sebab kita nak masak ayam tu guys. Ayam tu perlu masak. So air memang pakai slow fire. So dah masukkan garam sikit guys. Tadi memang dah letak garam. So sini sedikit. Korang boleh tutup dah guys. Letak slow fire, tutup dia guys. Masa tutup tu jangan tutup je terus. Tutup tu dalam 1-2 minit tu buka check. Lepas tutup balik 1-2 minit tu buka check. Nanti takut dia dah hangus kat bawah tu guys. Unless you pakai apa, nonstick guys. Kalau pakai nonstick memang tak ada masalah. So saya pakai periuk conventional macam ni. So memang kena check guys. So kalau korang dapat tu, memang air dia akan jadi kurang. So tu dah macam settle lah tu guys. Lepas air tu dah kurang tu guys, korang kacau lagi sampai dia jadi betul-betul kering guys. So kalau ayam dah masak tu guys, boleh hidang dah. So itu je lah guys. Tak susah mana pun guys. Yang penting serbuk tadi kita roast blend tu guys. Alright, see you on next episode. Bye.